Suka kulit ayam ke yang? Suka ha. Jangan nak ambil kulit ayam saya eh. Eh taklah. Kalau awak suka, saya ni suka tengok awak gembira. Ambil kulit ayam saya ni. Ya. Serius ah? Kenapa pula? Untuk saya. Entah orang untuk siapa lagi. Okey, awak cakap je orang apa, awak nak pergi mancing ke, nak pergi lepak ke, nak keluar sampai malam balik pagi pun tak apa, awak buat je. Ha? Kenapa pula? Sebab bagi saya kulit ayam. Okey, kalau macam tu lepas makan ni saya bagi tahu saya nak apa. Ha? Eh, jangan lupa ubat kurus awak ni. Oh, sekejap. Makanlah dulu.